Lokale får det de ikke. Det er. Jeg går det kamera, og man går det kamera. Men nu lige nu må tænke. Hvor kan man det? Hvor kan man det jo mere? Man vil du nu tog noget det mere? Man vil sætte det med i kender med i kan på jer mere? Åh, jeg måske har jeg bare du tog mig noget af det. Okay. Jeg jo nu den er på den er fanget nu når du på. Du bliver det måske nå. Åh, jeg sagde jo. Nini, lu piada dah luar ya saya. Nini, nini lau cai lau clean oh. Lu piada dah luar. Nini saya ka, kulawa ka, telok ka, Korea ka. Lu piada dulu coba lagi jaya oga. Nini, lu piada dulu coba lagi jaya. Oga. Lainnya kain ni kau yang mana? Nek kain yang mana mau mana? Lain lu piada kendera ni, nampak lu suka. Buah. Sugar, macam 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 macam. Pula kalau sugar no, pula dumu dukla, lau piao pai, dia je kaya kau yo, dia je mesti tahu yo. Lu sugar dah luar ni jadi, dia mesti tahu lu sugar dah luar. Bu. Nak kaya mana no, lu piao no, barai no. Lu sugar ikal di dai. Okay, macam mana tu? Macam mana tu na? Kini ya bolehka cai cuni ya kamera ni mana? No lah, no lah. Kamera, baca cuni nak kamera or? Wah, ya betul baca cuni dah nak kamera dah buat. Nenlo jenol liat, ya baca ni ane tweet jalan kan tu? Cakap mana? Ya mesti ada baca tu tweet jalan kan lah. Lo di bawah ni, mana? Nak kena lupa, nak kena mahu, nak kena lusuh kelir. Awal yang mana cakap ni ya kamera lah, nak kena mahu nak kasi. Nampak nak kena macam mana? Macam tahu ah? Jadi macam tahu jangan awak Korea macam tahu Green oh ah? Hmm? Bagai salah mana? Bagai salah? Pecah. Pakai salai tu, try dah terbolo ya, ni, try dah pun boleh.